National, Dun Lantik, Dun Jenderi dan juga Parlimen Sik. Jadi saya merayu kepada pengundi-pengundi supaya memberi sokongan kepada calon-calon Barisan Nasional. Jadi harapan saya kepada semua pengundi-pengundi bahawa kita akan, insyaAllah kita akan mencapai kemenangan pada 5 hari bulan nanti. Bermakna kita sama-sama bersama dengan iaitu pucuk pimpinan kita, Perdana Menteri kita Yang Mohamad Datuk Seri Mohamad Najib. Bermakna transformasi ini kita teruskan. Undilah Barisan Nasional, Dun Belantik, Dun Jenderi dan juga Parlimen Sik.